Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Bermaksud sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati semuanya diminta bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla. Al-Isra ayat 36. Surahul Azim. Yang dihormati, dikasihi, yang diraikan Al-Fadil Tuan Pengurusi Masjid Abdullah bin Zubair Kuala Lumpur ataupun Masjid UDM Kuala Lumpur, dan yang dihormati Tuan Kuasa Pengurusan Masjid, yang dihormati Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam, termasuk imam yang bertugas pada pagi subuh yang berkat ini, dan yang dihormati, dikasihi seluruh para jamaah Masjid Abdullah bin Zubair, dan yang dikasihi seluruh kehadiran pada pagi yang penuh barakah ini, rakan taulan sebahandai, jauh dan dekat, yang bersama-sama di alam maya dalam kuliah online, subuh online pada pagi yang penuh ketenangan. Alhamdulillah. Pertama-tama di pagi 1 Zulqa'dah 1442 Hijriah ini bersamaan dengan 12 Jun 2021, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih membekalkan buat kita dan kepada kita semua pintu kerahmatannya, pintu kebaikannya, pintu hidayahnya buat kita semua. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala pada kita bangkit dalam keadaan Islam masih berada di jantung hati kita. Iman melekat dalam hati nurani kita. Kesihatan Allah masih bekalkan buat kita untuk kita bangkit awal pagi dengan sujud dalam salat tahajud, rukuk dan sujud dalam salat subuh kejap tadi, tangan diangkat merintih bermohon kepada Allah segala pintu kerahmatan, keselamatan, dimohon keampunan daripada Allah Azza wa Jalla, dan Allah berkalkan kita nikmat kesihatan sampai saat ini. Kita boleh
buka phone kita masing-masing, komputer masing-masing untuk mendengar bicara ilmu, bicara agama, walaupun sepatah dua. Ini semua merupakan rezeki yang amat bernilai, berharga. Semuanya datang daripada Allah Azza wa Jalla. Allah berikan kita nikmat tersebut. Dan Allah SWT adalah pemunca kepada nikmat kehidupan ini. Nikmat harta, nikmat hidup, nikmat pangkat, nikmat penglihatan, nikmat rezeki, apa semua, semuanya adalah milik Allah Azza wa Jalla. Itu kehendak Allah Azza wa Jalla. Itu ketentuan Allah Azza wa Jalla. Sebab Allah pemilik rezeki yang abadi selama-lamanya kepada kita. Allah sebut dalam Al-Quran tentang hak ini kepada kita. La in syakartum la azidannakum. Kamu syukur akan nikmat aku tambahkan lagi. Tapi kalau kamu kufur kepada aku, kata Allah, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu kufur nikmat yang aku beri kepada kamu, aku akan beri kepada kamu apa disebut sebagai siksaan yang pedih. Jadi maknanya dalam hidup beragama ni tuan-tuan, kita kena pertahankan nikmat keimanan, nikmat hidayah, kita kena pertahankan. Maka tajuk kita pada pagi ini dalam kerangka subuh berjemaah, dalam subuh bersama keluarga kejap tadi, dan berjemaah bersama keluarga masing-masing, bahkan di masjid pun mungkin bagi setengah mereka yang ada kelampangan ke masjid. Dalam PKP sekarang lah, terhad bila hadir ke masjid. Alhamdulillah, kita nak bincang tentang mencari hidayah Allah Azza wa Jalla dalam tempoh 45 minit sehingga jam 7 suku, insyaAllah. Saya akan tamatkan kuliah online subuh ini jam 7.45 pagi, 7 suku pagi, insyaAllah, dalam tempoh 4 minit sahaja. Baik, tajuknya ialah mencari hidayah Allah Azza wa Jalla. Satu tajuk yang simple, tajuk yang terlalu kecil bagi setengah orang, tapi sebenarnya ia tajuk yang penting dan semasa. Tajuk yang disebut sebagai mawdu'un zamaniyun, tajuk semasa yang penting. Kenapa tuan? Kerana hidayah adalah merupakan suatu nikmat besar kepada kita. Disebutkan oleh seorang tokoh besar dalam dakwah, iaitu Syekh Muhammad Salih Al-Munajjid, dalam tajuk tentang hidayah dan kesatan, disebut satu perkataan menarik. Saya nak petik kata-kata daripada Syekh Muhammad Salih Al-Munajjid, seorang tokoh besar dalam dakwah, masih ada sampai sekarang. Dia kata apa? Dia kata, ketahuilah, min a'zam ni'mat, di antara suatu nikmat paling besar, min a'zam ni'matin hiyal hidayah, antara nikmat yang paling besar dalam hidup ialah hidayah. Dan sebesar-besar musibah, wa'azam musibah, ialah al-idlal, kesesatan. Ini satu perkataan yang bagi saya penting kita pegang dan kita perkemas ke dalam hati nurani kita. Kata Syekh Muhammad Salih Al-Munajjid, dan kalau tuan-tuan boleh buka dalam dalam media cetak elektronik, tuan-tuan boleh baca banyak sekali nota, catatan, tulisan, artikel yang dituliskan oleh Syekh Muhammad Salih Al-Munajjid ini. Tulis saja Salih Al-Munajjid, bahasa Arab lah. Saya tertarik, dia kata satu perkataan, sebesar-besar nikmat hiyal hidayah, sebesar-besar musibah hiyal idlal. Sebesar-besar nikmat ialah hidayah Allah kepada kita, dan sebesar-besar musibah ialah kesesatan ataupun al-idlal. Letak wording dalam komen tuan-tuan. Sebesar-besar hidayah, sebesar-besar nikmat, hidayah Allah. Sebesar-besar musibah dalam hidup ialah kesesatan, al-idlal. Saya tertarik juga seorang lagi tokoh besar ulama kita. Ini saya petik daripada buku mereka lah tuan-tuan. Saya pun tak berani nak bercakap lebih pada apa yang saya baca. Seorang tokoh besar bernama Dr. Aid Al-Qarni. Dr. Aid Al-Qarni dalam catatan disebut apa? Dia kata kepada kita, dia kata keperluan umat manusia kepada hidayah Allah
lebih besar daripada keperluan pada sekadar makan dan minum. Ini kata-kata yang saya kira kalau kita boleh jadikan sebagai panduan dalam perjalanan hidup keseharian. Ini awal pagi saya petik kata-kata ulama. Kata Syekh Dr. Aid Al-Qarni, dia kata apa? Keperluan umat manusia kepada hidayah Allah lebih besar daripada keperluan sekadar makan dan minum. Makan minum penting. Makan minum satu kepentingan besar dalam hidup seharian kita. Kita kena makan, minum untuk proses kehidupan seharian kita. Bila makan, sihat badan. Bila minum, sihat fizikal. Dah makan, minum lengkap, insya-Allah banyak benda kita boleh buat dengan urusan kerja, urusan harta, macam-macam. Tetapi kata beliau, urusan hidayah lebih utama daripada urusan makan dan minum. Jadi ini merupakan satu peringatan besar kepada kita. Persoalan kita kadang-kadang dalam hidup ini, tuan-tuan, kita nampaknya kadang-kadang dalam hidup ini kita tak rasa penting sangat terhadap hidayah Allah Azza wa Jalla itu. Kita tak rasa betapa besarnya hidayah Allah kepada kita dan keperluan dapat hidayah. Yang kita nampak ialah keperluan makan minum. Saya tak menafikan, saya ulang balik, keperluan makan minum penting, sangat-sangat penting dalam proses kita untuk lebih sihat, lebih ada kekuatan fizikal untuk solat, sembahyang, bekerja, kena ada makan minum, baik. Tapi rupa-rupanya soal makan minum semata-mata tanpa dikaitkan hidayah Allah Azza wa Jalla bahaya. Kerana boleh jadi manusia bila dia hanya cari harta, cari makan minum tanpa bantuan hidayah Allah Azza wa Jalla, dia akan tersalah jalan kehidupannya. Lepas tu ada orang yang cari harta tak dikaitkan soal agama. Cari makan minum tak diikat dengan hukum hakam agama. Dia cari harta tak diikat dengan soal dosa pahala. Ini masalah kita. Dia cari harta, makan minum dengan begitu bersungguh tapi tak diikat dengan soal Allah punya ketentuan, dosa, pahala dan hidayah. Ini yang kita takut. Tapi kalau kita kaitkan soal cari harta dengan hidayah Allah, dengan agama, insya-Allah air seteguk yang kita minum insya-Allah akan diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Makanan sesuatu yang kita makan masuk dalam rongga kita akan dirahmati, diradai oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab keterkaitan soal makan dengan hidayah itu ada. Ada laluan yang kita faham, boleh tak boleh, jahat buruk tak baik, baik ataupun baik. Itu penting. Tapi kalaulah persoalan makan minum kita cari tanpa hidayah Allah Azza wa Jalla, itulah jadi kita sasau, tersasar dan sasau. Sasau ke tersasar, macam-macam lah, tersasar daripada jalan hidup. Sebab ini kita paling takut. Bila hidayah Allah memimpin kita, dia akan bawa kita ke hidup yang sejahtera, selamat. Sebab apa? Hidayah tak pernah menipu kita. Jadi ini asas yang kita kena pegang supaya kita nampak bagaimana perlunya hidayah, bimbingan, jagaan Allah Azza wa Jalla dalam kehidupan kita seharian sampai kita bertemu Allah, ataupun dalam bahasa mudahnya sampai kita mati. Baik tuan-tuan, jadi tajuk kita ialah mencari hidayah Allah Azza wa Jalla. Baik. Bagaimana besarnya hidayah ini tuan-tuan sekalian? Belum saya bincang agak detail sikitlah tentang prospek hidayah secara lebih terbuka, secara lebih khusus. Hidayah tuan-tuan nak menunjukkan besar hidayah Allah kepada kita ni, ataupun kita mohon hidayah ni, perasankah tidak seharian kita hidup kita akan merintih munajat minta kepada Allah Azza wa Jalla belasan kali, bukan sekali dua, belas kali kita minta pada Allah hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Daripada ayat 6 surah Al-Fatihah. Daripada ayat 6 Al-Fatihah Allah sebut ihdinas siratal mustaqim. Itu bacaan kita, ihdinas siratal mustaqim. Sekurang-kurangnya kalau kita tengok dalam ucapan ini, seharian kita ada 17 kali sehari semalam. 2 kali waktu subuh, ihdinas siratal mustaqim.
4 kali waktu zuhur, ihdinas siratal mustaqim. 4 kali waktu asar, ihdinas siratal mustaqim. 3 kali waktu maghrib, ihdinas siratal mustaqim. 4 kali waktu kita solat isyak, 4 kali waktu isyak. Maknanya kalau kita campur semua ihdinas siratal mustaqim dengan lafaz yang sama tiap kali kita solat, dalam rakaat kita solat, sama ucapan daripada bila-bila masa sekalipun, kita akan ulang sebut sebanyak 17 kali. Ini minimum. Ini bukan angka maksimum. Ini minimum. Maksimum mungkin sampai 100 kali. Kita solat duha, solat hajat, solat qiyam, solat tahajud, solat qabliyah, ba'diyah, solat jenazah sekalipun, ratusan kali. Tetapi yang minimum tadi 17 kali, kita minta, kita meratap, kita merayu kepada Allah. Kita minta dengan penuh kesungguhan, ihdinas siratal mustaqim, 17 kali sehari semalam. Kata Syekh Muhammad Saleh Al-Munajjid dalam bicara beliau tentang hidayah ini, dia kata apa? Mengulangi pembacaan dalam solat kita dalam ucapan ihdinas siratal mustaqim ada makna tu. Ada makna, tuan-tuan. Kita mengulang sebut kalimah yang sama, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus ini, ada makna tersirat. Sebab yang pertama, kata Syekh Saleh Al-Munajjid, pertama, menunjukkan betapa hidayah adalah milik Allah Azza wa Jalla. Milik Allah Azza wa Jalla, bukan milik manusia. Manusia hanya boleh beri bimbingan nasihat, tapi hidayah itu milik Allah Azza wa Jalla. Sebagai contoh, kita ambil seorang ayah bila tengok anaknya buat benda yang tak elok, yang tak betul, yang salah dalam pandang hukum, salah dalam pandang akhlak beragama, ayah bernasihat, jangan buat sekian-sekian, tolonglah sekian-sekian, merayulah. Tetapi hakikat nak berubah anak tadi, siapa yang boleh berikannya hidayah untuk ke arah titik perubahan? Dinamakan dalam agama sebagai hidayah yang sifatnya taufiq. Siapa boleh beri? Allah Azza wa Jalla. Kita hanya boleh nasihat, bimbing secara bijak melalui kata-kata, melalui nasihat, silakan. Tapi tetap milik Allah hidayah yang sebenar-benarnya. Kita usaha. Jadi kita nak ubah manusia bukan mudah, tapi Allah boleh ubah manusia. Tapi langkah awal, bimbing, nasihat dan beri teguran. Jadi ayat ini boleh kita sebut dalam Quran tadi kan, apa dia ayat di ke-6 tadi, ihdinas siratal mustaqim, Al-Fatihah. Kata Syekh Saleh Al-Munajjid, dia kata apa? Menunjuk pertama sekali hidayah milik mutlak Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, menunjukkan kepada kita bahawa kita sepatut sewajarnya mengulang minta at-tikrar, supaya hidayah Allah hidayah yang berterusan, tidak putus di jalanan. Ini satu ungkapan menarik kata Syekh Saleh Munajjid dalam kata beliau tentang hidayah ini, supaya hidayah yang berterusan, minta malam, minta siang, minta pagi, minta diri, minta waktu senja, waktu mana saja, supaya tak putus kita punya hidayah dalam kehidupan beragama. Tak putus kita punya hidayah dalam beragama. Supaya bila Allah berikan kita hidayah itu berterusan daripada kita hidup sampai kita mati. Hidayah kepada kebaikan lah. Baik. Itu yang kedua. Yang ketiga, kenapa kita mengulang sebut ihdinas siratal mustaqim dalam solat baik siang ke malam 17 kali minimum tadi? Kata Syekh Saleh Munajjid, dia kata apa? Yang ketiga, menunjukkan betapa hidayah suatu benda yang paling berharga dalam hidup kita seharian, yang paling laha qimatun azimatun, ada harga yang paling mahal dalam hidup beragama kita. Bila benda kita sebut acap kali minta malam saya, tanda benda itu berharga, tuan-tuan. Berharga tu nilainya cukup tinggi, nak letak angka tak boleh dah. Berapa bilion, milion, trilion, tak boleh.
di harga yang tinggi. Yang ketiga, yang keempat, bila sebut kalimah ihdinas siratal mustaqim acap kali, 17 kali minimum dalam solat kita kepada Allah, kita minta. Keempat, menunjukkan kepada kita betapa kita nak dalam hidup ini yang memandu, memimpin kita adalah hidayah Allah Azza wa Jalla. Bukan kita semata-mata dengan nafsu kita, kemahuan, kehendak kita semata, tapi hidayah Allah memimpin kita. Faham tuan-tuan ya? Bukan nafsu kita semata-mata, bukan nafsu kemahuan semata. Sebab itulah ahli tasawuf dia kata apa? Kalau kita hidup dalam keadaan nafsu yang memimpin kita, belum pasti itu adalah kejayaan dan keselamatan, boleh jadi kebinasaan. Kalau nafsu memimpin kita, belum tentu ia bawa kepada kejayaan, tapi mungkin kemusnahan. Sebab nafsu memang ada dalam hidup kita, tapi apakah dia boleh bawa ke keselamatan? Belum tentu. Nafsu jahat, habis kita. Nafsu untuk merompak, menyamun, menipu, mendusta, buat kejahatan, habis. Tapi kalau nafsu kebaikan, tak apa. Nafsu mengajak kepada cari ilmu, belajar, mengaji Quran, sembahyang, tak apa. Tetapi belum tentu nafsu kita ini boleh pimpin ke jalan keselamatan, kecuali dengan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memandu kita. Bila hidayah memandu, nafsu akan ikut ketentuan hidayah Allah Azza wa Jalla. Jadi kita kena faham, sebab tu dalam hidup ini, bila sampai saat manusia nafsu memimpin, bukan hidayah memimpin, dia akan jadi manusia hilang pedoman, hilang arah tujuan hidup. Sebab itulah setengah di kalangan ulama tasawuf, termasuk al-Imam Al-Qushairi, dia kata apa? Nafsu perlu dikawal oleh ilmu dan iman. Nafsu perlu dikontrol, dikawal oleh ilmu dan iman. Sebab punca kepada nafsu itu baik bila iman mengawalnya dan ilmu mengawal nafsu tadi. Tapi kalau ilmu tak ada, iman tak ada, nafsu akan jadi makhluk yang jahat, perosak. Ini kata al-Imam Al-Qushairi dalam kata-kata beliau tentang persoalan nafsu yang boleh binasakan kita. Dan manusia boleh tenggelam dalam kejahatan kerana nafsu, bukan hidayah. Orang yang dapat hidayah, dia tak akan tenggelam dalam kejahatan. Betul, orang dapat hidayah, dia akan hidup dalam kebaikan, dalam kerahmatan, dalam kebaikan, dalam kerahmatan, keselamatan. Hidayah semacam tu. Sebab itulah rayuan kita kepada Allah Azza wa Jalla dalam bacaan solat kita, dalam kita baca sejak subuh tadi sampai jam-jam sekian-sekian, ihdinas siratal mustaqim, supaya apa? Kita dipandu oleh hidayah ke nafsu. Jadi ada 4 perkara tadi tuan-tuan. Semak balik ya. Kata Syekh Saleh Al-Munajjid, bagaimana perlunya kita sentiasa mengulang baca ihdinas siratal mustaqim. Jadi bacaan ihdinas siratal mustaqim dalam bacaan solat kita ni bukan bacaan sekadar untuk selesaikan rukun solat semata, bukan. Ataupun sekadar untuk dibaca-baca saja, tidak. Ada makna tersirat. Betul, amat bijak tuan-tuan dan puan-puan. Kalau ini saya rasa satu bicara hati jugalah, ya. Betullah kita semampu mungkin bila kita baca dalam salat ihdinas siratal mustaqim, berikan sedikit terjemahan pada masa itu. Maksudnya berikan ruang masa sedikit untuk kita memahami apa aku minta pada Allah sekarang ni, ihdinas siratal mustaqim, semampu mungkin. Bukan sekadar baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah alamin sekian selesai rukuk, sujud, kemudian selesai 4 rakaat zuhur. Bukan itu. Semampu mungkin kita nak bila sampai kepada ayat ihdinas siratal mustaqim, kita menghayati dengan satu perasaan yang mendalam. Aku nak pintu keselamatan, aku nak pintu kerahmatan ya Allah, aku nak pintu keamanan padamu ya Allah, aku nak pintu syurga ya Allah, aku nak pintu hidayah, keselamatan dalam hidup ini. Kita ambil sikit masa, bukanlah makna sampai kita
tak berniat lambat rukuk sujud. Tidak, tapi maksudnya ialah kita cuba menghayati sekejap, beberapa saat aku minta apa dengan Tuhan rupa-rupanya? Keselamatan, kerahmatan, hidayah, segala bentuk kebaikan, kemuliaan daripada Allah. Itu satu benda yang bagi saya sesuai sangat dengan apa yang diungkap para ulama. Bila kita merintih hidayah, kita akan mendapat apa kita minta kepada Allah Azza wa Jalla. Baik. Kemudian tuan-tuan, puan-puan semua, hidayah ini, kalau saya nak bagi pada satu ta'rifan yang mudah, ya, satu ta'rifan yang simple, yang mudah, kata beberapa kalangan para ulama, dikata apa? Fal hidayatu fil asl hiya al irsyad wad dilalah ala ma yusalu ila al matlub. Takrifannya cukup menarik, ringkas, padat. Hidayah pada asalnya ialah suatu petunjuk, dilalah, akan bawa kita pada apa yang kita nak capai. Hidayah ini pada asalnya suatu perkataan yang melambangkan suatu kehendak, petunjuk, kemahuan kita nak sampai pada apa kita nak sampai, matlamat kita nak sampai. Itu hidayah. Batulah ada setengah kalangan ulama sebut al-hidayatu ila tariq. Hidayah ialah jalan. Bila sebut jalan, tuan-tuan, kita nampak tak jalan itu sampai kita satu destinasi lah. Jalan is satu benda yang boleh sampaikan kita satu destinasi kita pergi. Daripada rumah kita, jalannya ke pejabat, sampai ke pejabat. Jalannya daripada rumah kita nak pergi ke shopping center, sampai shopping center. Hidayahnya dalam bentuk jalan tadi, daripada rumah kita nak balik ke rumah mak kita, di utara tanah air contohnya, sampai ke tempat kita nak tujui. Daripada rumah kita, kita keluar ke mana? Jalannya nak sampai ke satu lokasi sekian-sekian. Hospital ke, nak ziarah orang sakit atau kita perawatan, sampai. Sebab akan bawa kita ke mana kita nak pergi. Dan akhir sampai tempat kita tujui. Al-matlub tadi. Sekarang ni, hidayah ni kita carikan apa? Yang kita minta ihdinas siratal mustaqim. Ke mana hidayah tu? At-tariq ila aina? Jalan mana kita pergi? Bukan setakat jalan nak balik ke kampung mak kita, ke hospital, shopping center. Tak. Jalan ialah at-tariq ila al-jannati, at-tariq ila al-khairi, at-tariq ila al-sawabi, at-tariq ila al-ridha, ridha Allah SWT. Jalan kita nak ini, jalan bawa kita ke mana? Ridha Allah. Jalan ke syurga, jalan keselamatan, jalan keamanan, jalan kebaikan. Maknanya, bila kita dapat hidayah, dia akan bawa kita ke mana kita nak pergi. Dalam urusan dunia, mungkin ke pasar raya, mungkin shopping center, mungkin balik kampung. Itu dunia. Kita bercakap tentang jalan agama. Bawa kita ke jalan kebaikan, keselamatan, sampai ke syurga Allah SWT. Jadi ini disebut sebagai ulama sebagai hiyal irsyad wa dilalah ala ma yusal ilal matlub. Dia akan bawa kita tempat kita nak tujui. Jadi maknanya, kalau begitu sifatnya hidayah dalam kehidupan beragama kita, tuan-tuan, bermakna ia satu yang paling berharga sekali. Satu benda yang paling berharga sekali. Dan hidayah ini satu benda yang kita kena usahakan. Disebutkan dalam bicara para alim ulama tentang isu hidayah dan perjalanan kitab hidayah ini, kata mereka, hidayah ini kita kena cari dan kita raih, kena usahakan. Hidayah tak datang mengejut, dia tak datang secara tiba-tiba top depan kita nampak besar buku ke besar kereta, tak. Hidayah satu benda kita kena usahakan, kita kena cari, kita kena buka ruang-ruang untuk dapat hidayah Allah Azza wa Jalla. Dan untuk mencari hidayah Allah Azza wa Jalla, ada jalan-jalan kita kena terokai. Cara-cara untuk mencapai hidayah kita kena terokainya.
Seorang tokoh besar bernama Al-Imam Al-Juwaini, ya, dikata apa? Jalan mencapai hidayah itu adalah dengan melakukan pengamatan dan mencari bukti kebenaran. Istidlal. Ini kata Al-Imam Al-Juwaini. Jalan mencapai hidayah itu dengan melakukan pengamatan dan mencari bukti kebenaran. Makna cari. Tak boleh berdakap diri semata-mata duduk diam-diam nak kebaikan, tak sampai. Duduk diam dekat diri nak syurga, tak tiba syurga depan kita. Dekat diri duduk diam-diam nak redha rahmat Allah, tak sampai redha rahmat begitu kepada kita. Bukan cara kita dekat diri, cara kita adalah mencari. Kata Imam Al-Juwaini yang bernama Abu Al-Ma'ali Al-Juwaini, dia kata apa? Kita kena cari dengan melakukan pengamatan dan mencari bukti kebenaran. Adalah perbincangan yang menambah lagi apa yang disebutkan Juwaini, tapi kata para ulama, al-bahthu 'anil tariqil khair ataupun al-bahthu 'anil khair adalah satu kebaikan. Mencari kebaikan, usaha cipta kebaikan dan cipta kebaikan itu satu benda yang baik. Tuan-tuan sekalian, dalam Al-Quran Allah sebut kepada kita, apa kata Allah Azza wa Jalla? Allazi a'ta kulla syai'in dalam satu ayat daripada surah surah Taha, ya, surah Taha ayat yang ke-50. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Dia kata dalam Al-Quran, Allah sebut Quran, allazi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada, yang di mana Allah memberikan tiap makhluk satu dalam bentuk kejadiannya, kemudian Allah beri petunjuk. Mana Allah jadikan kita ni dalam keadaan lengkap. A'ta kulla syai'in thumma hada. Allah beri kita semua benda. Betullah kita kena cari hidayah dengan akal yang waras, hati yang penuh keinsafan. Allah akan beri apa kita cari. Sehinggalah kata Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullah tentang hal ini, cari hidayah ini, termasuk kata Imam Juwaini tadi. Kata Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi, kegelapan itu akan kamu rasai selama-lamanya bila kamu menggelapkan hidup kamu dengan kejahatan. Kegelapan kamu akan rasa selama-lama kalau kamu gelapkan dengan kejahatan. Tetapi kamu akan beroleh cahaya yang terang benderang bila kamu suluhi dengan kebaikan. Ini kata-kata daripada Hasan Basri, Al-Hasan Al-Basri. Menarik. Kegelapan akan menggelapkan kamu dengan kejahatan kamu cari, kamu ciptakan. Cahaya terang benderang kamu akan dapat bila kamu cahayakan dengan kebaikan. Maksudnya ialah pilihan di hadapan kita. Kalau kita memang duk cari jalan-jalan kesesatan, jalan kejahatan, jalan keburukan, gelaplah kita, kehidupan hati gelap, jiwa mati, hati sakit, akhirnya jiwa kita akan berada keadaan buruk. Kita cipta kejahatan. Tapi kalau kita duk cipta jalan-jalan kebaikan, usaha cari kebaikan, yang gelap akan bercerah, yang gelap akan bercahaya, yang gelap akan Allah berikan cahaya, terang benderang. Sebab kita usaha. Jadi kita boleh salahkan Allah dalam bab hidayah ini. Walaupun ada di dalam umat bincang, dalam hidayah ini Allah ada di sana kekuatan keesaannya. Kalau dalam bab hidayah, nama hidayah taufik contohnya, Allah berkuasa penuh. Ada berlaku dalam kes kita sekarang dalam dunia semasa kita, ada orang yang asalnya jahat, tiba-tiba di hujungnya ada kebaikan dia buat, mati dalam kebaikan. Ada orang yang awal hidupnya Masya Allah kebaikan, tapi hujungnya mati kesatan. Berlaku. Allah Maha Kaya lah. Tetapi hakikatnya ialah kita masih dalam keadaan perlu cari kekuatan-kekuatan tersebut. Tak boleh kita kekal dalam kesatan, kejahatan, kerana kita bimbang. Bila kita kekal dalam kejahatan, kesatan, kita akan gelapkan kehidupan kita. Sedangkan kita kena cari cahaya
untuk menyuluh jalan kegelapan dengan cahaya tadi kita akan nampak di mana suluhan ilmu dan imam nanti kita. Ini tuan-tuan agak falsafah sikit sebenarnya. Bab hidayah ni tuan-tuan, secara gurauannya lah, taklah gurau sangat, tapi segurauannya bukan benda yang boleh dibeli dengan nilai harta dunia kita ada. Hidayah ni satu benda yang bukan boleh dibeli dengan nilai harta kita miliki. Bukan. Sekaya mana pun kita, banyak harta manakah kita dalam hidup ini, tak boleh beli hidayah Allah Azza wa Jalla. Tak boleh beli. Usahakanlah dengan cara-cara tadi. Cari lampu suluh dalam kita mencari hidayah Allah. Lampu suluh ilmu dan iman tadi. Kalaulah hidayah Allah beri ruang beli dengan nilai yang tertentu, maka orang kaya selamat sejahtera sampai bila-bila lah. Boleh beli hidayah hari-hari. Sekali beli sekilo, 100,000. Sekilo hidayah, 200,000 contohnya. Selamatlah dia, sebab dengan duit banyak, boleh beli hidayah, selamat. Tapi tak begitu. Sebab itulah bila mana peristiwa hidayah taufik ini kita boleh kaitkan dengan kematian pak saudara Nabi SAW, Abu Talib. Dalam surah Al-Qasas ayat 56, Allah sebut ayatnya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Al-Qasas ayat 56. Isu hidayah. Abu Talib pak saudara Nabi, tetapi ketika meninggalnya beliau, dia tak ada hidayah pada Allah. Dia sebab dia tak nak, dia tak cari. Allah tak salah mission, dia tak cari hidayah Allah. Benda dah ada, dia tak rebut hidayah Tuhan. Nabi dah bawa satu jalan kepadanya dengan terang benderang, jalan keselamatan, tapi Abu Talib enggan. Rafadah, aba, dia enggan dan tak nak. Akhir kata Allah Azza wa Jalla, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Engkau Muhammad tak boleh beri hidayah pada siapa yang kamu sayang, sekalipun itu saudara kamu, kerana Allah yang boleh beri hidayah. Sebab dialah pemberi, dia penentu. Orang tak nak, aku tak beri, dia nak, aku beri. Al-Qasas ayat 56. Dalam ayat lain surah Al-Baqarah 272, Allah sebut apa? Laisa alaika hudahum. Bukan tugas kamu beri hidayah pada mereka, bukan tugas kamu. Ini bukan boleh dijual beli dengan harga murah, tak. Jadi tuan-tuan, kesimpulannya di situ menampak kepada kita bagaimana hidayah ini diusahakan. Dan usaha itu datang daripada kekuatan dalaman kita sendiri. Keinsafan, kesedaran, kebijaksanaan dalaman kita. Dalam kita buka hati kita supaya sentiasa nak kepada kebaikan demi kebaikan. Dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah, dia kata bila manusia dah mula buka pintu hati ke arah kebaikan walaupun sedikit, dia telah mula buka pintu hidayah. Dia telah mula buka pintu hidayah walaupun sikit. Walaupun sikit. Tapi pintu hidayah dah mula Allah buka sikit demi sikit. Jadi sebab kita ni tuan-tuan, dalam hidup beragama, kemahuan, kehendak, keinginan untuk cari kebaikan itu penting kita pertahankan. Penting kita perkemaskan. Penting kita perkemaskan dari hari ke hari, jam ke jam, hari ke hari, minggu ke minggu, bulan ke bulan. Sebab dia merupakan satu ruang yang akan buka pintu-pintu kerahmatan yang lain daripada kita dalam hidup kita, insya-Allah. Allahu Akbar. Subhanallahil Azim. Jadi isu kita pada pagi inilah meraih, mencari hidayah Allah Azza wa Jalla. Selesai satu bab besar dalam bab hidayah ini, sudah pergi kepada yang penghujungnya, iaitulah dalam isu hidayah ini tuan-tuan dan puan-puan, kita kena, saya bincang tadi kan tentang kita kena usahakan, itu jelas, usahakan, cari. Terakhirnya ialah
apapun cerita hidayah ini, dia ada dua. Satu hidayah yang umum dan khusus. Umum ini bermakna semua orang dapat hidayah. Hatta binatang, ternakan ada hidayahnya. Macam mana? Ya, ada petunjuk. Itu kehendak, itu Allah punya ketentuan. Seekor binatang, kucing yang dia lahir, dia kenal mak dia, kenal ibu yang lahirkan dia. Hidayah tu hidayah umum namanya. Allah campak dalam hati, dalam hidup seekor kucing, dikenal ibu yang bersalin, yang beranak, sebab bersalin pula ya, yang melahirkan kucing tadi. Kalau orang sentuh ibunya, dia akan terekam. Orang sentuh dia akan marah. Dia tahu. Itu hidayah tu. Cara umum. Jadi Allah tak pernah tutup hidayah kepada makhluknya. Itu sebagai contoh kucing lah. Dan hidayah umum itu kepada manusia pun ada. Seorang bayi bila dilahirkan, dikenal ibunya. Keterikatan dengan ibu dah mula rasa. Daripada hari lahir, kerapatan berlaku, dia pun hisap susu dada maknya, kerapatan. Itu hidayah umum namanya. Yang khusus ialah daripada sudut hukum agama, ialah hidayah akidah lah. Boleh mengenal dosa, pahala, mengenal Allah punya kebesaran, syukur neraka, itu hidayah khusus. Baik. Saya bercakap umum sahaja tuan-tuan, tapi nak cerita hidayah ini milik Allah Azza wa Jalla. Seekor kucing boleh kenal ibunya yang melahirkannya, itu ketentuan Allah Azza wa Jalla. Allah punya kehebatan dalam berikan hidayah ini kepada semua makhluk, binatang hatta manusia. Allahu Akbar. Jadi kalau kita manusia tak cari hidayah di jalan Allah Azza wa Jalla, kita bukan manusia lah. Macam, nak kata macam apa, binatang lah mudah-mudahnya. Baik tuan-tuan ya. Penghujungnya, kerana masa tak mengizinkan, saya nak berhenti di jub suku. Cukuplah. Kita bercakap dalam tempoh 40 minit memadai. Kita nak ambil conclusion di mana berada kita dalam kategori hidayah. Baik, yang terakhirnya ialah ada satu ungkapan kita kena faham. Jadi ulama bincang, iaitulah hidayah yang bernama hidayah dilalah dan taufiq. Hidayah dilalah tuan-tuan ialah hidayah yang dimiliki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini disebutkan oleh Syekh Dr. Ali Al-Qarni dalam bukunya. Hidayah dilalah, hidayah yang dimiliki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Nabi ada keistimewaan. Nabi sebagai petunjuk kepada kita. Akhlak baginda, perangai baginda, sikap baginda, watak baginda, cakapan baginda, tutur kata baginda, itu adalah hidayah dilah kepada kita. Batulah sahabat dia tengok Nabi, tertarik dengan lagak, dengan akhlak, watak, sikap. Dan kita pun boleh tertarik sebab kita baca hadis Nabi. Nabi beribadat sekian. Itu hidayah dilah lah namanya. Allah berikan satu kekuatan, keistimewaan kepada batang tubuh Nabi, ia menjadi panduan kepada manusia sejagat. Akhlaknya, sikapnya, wataknya, bicaranya, senyumannya, kata-kata baginda, ibadat, itu hidayah dilalah. Ini kelebihan Nabi yang Allah beri kepada baginda Islam, yang tak ada pada makhluk lain. Dan Nabi sebut qudwah sebagai contoh kepada kita sebuah perkara. Yang kedua nama hidayah taufiq. Ini hidayah milik mutlak Allah Azza wa Jalla. Hidayah taufiq iaitu satu hidayah bersifat hidayah yang Allah miliki mutlak. Itu Allah punya kekuatan dan keesaannya mutlak. Taufiq namanya. Itu kata Al-Qarni, dia kata apa? Contoh dia ambil, ada manusia yang pada awalnya berilmu, beriman baik, di hujungnya jahat dan maksiat. Nampak tuan-tuan? Allah Maha Kaya lah. Macam mana orang tu berbaik, beriman, bertakwa, tiba-tiba di hujungnya kaki maksiat dan jahat, mati tak beriman. Allah. Ada orang kata dia, contohnya orang yang fasik, yang rosak akhlaknya, yang rosak agama di awal hidup, tapi penghujungnya berubah jadi orang baik, berilmu dan beriman, mati beriman pada Allah SWT. Itu nama hidayah taufik. Allah Maha Kaya lah. Lepas tu milik Allah ni kita boleh sentuh. Yang kita yang ada ni, usahakanlah untuk buat kebaikan untuk dapat hidayah, kekal dalam hidayah Allah Azza wa Jalla.
Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala ta'atika. Ya Allah yang boleh bolak balikkan hati aku, teguhkan aku di atas ketaatan kepadamu ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, baca perisapan dan hayatilah maksud ihdinas siratal mustaqim. Mudah-mudahan hidayah ini berterusan, hidup dalam rahmat Allah dan mati pun kita dalam rahmat Allah Azza wa Jalla. Itulah sekadar pertemuan di awal pagi dalam kuliah subuh online di bawah tajaan anjuran masjid Abdullah bin Zubair ataupun Masjid TDM KL. Terima kasih banyak-banyak kepada pengurusan masjid, kepada Ustaz Syafi'i yang mengatur program pada pagi ini, pengurusi dan kepada tuan kuasa, kepada para imam kita, kepada semua para jemaah yang bersama dengan saya pada pagi ini. Moga-moga kita semua dalam kerahmatan Allah Azza wa Jalla sentiasa dibekalkan hidayah berterusan, hidup dengan iman dan mati pun dalam iman. Dijauhkan penyakit yang menyusahkan kita. Hanya COVID-19, Allah angkat pada kita penyakit secara cash. Allah gantikan dengan keamanan, keselamatan dan keredaan insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma taqabbal minna innaka antal 'alimul hakim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.